Ya, kembali sekali lagi bersama-sama dengan kami dan apa khabar Malaysia dan waktu ini kita uh -huh. nak bawakan ya tentang satu penyakit yang kita kini sedang menular uh -huh. ya chat dia ya, iaitu HFMD yeah. di mana um, saya rasa banyak sekolah-sekolah uh -huh. uh, ada di kalangan ialah um, pelajar, pelajar, murid dan sebagainya uh -huh. telah pun dijangkiti dengan HFMD ini. Uh -huh. Namun mungkin juga ada yang ada nak tahu bagaimana cara untuk mencegah, uh -huh. bagaimana ya cara untuk Memilak. merawat uh -huh. ya HFMD ini. Jadi uh -huh. kita bawakan pada waktu ini kita ada Dr. Shaiful Sharizal Usman mm -hmm. yang merupakan pakar perubatan kesihatan awam dari mm -hmm. bahagian kesihatan awam Jabatan Kesihatan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya. Yeah. Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bernama TV memberi -hmm. platform kepada Kementerian Kesihatan Malaysia mm -hmm. untuk kita sampai terus maklumat direct kepada publik pada mm -hmm. hari ini. Mm -hmm. terima kasih banyak doktor atas kehadiran juga meluangkan masa sesuatu perkara yang agak menakutkan dan juga membimbangkan khususnya ibu bapa yang ada anak-anak kecil. Tapi Maksudnya? kita pun takut juga sebenarnya kan sebagai kan lah. ibu bapa. Itulah saya nak bagi tahu mm -hmm. tu sebagai HFMD sekarang ni bukan di kalangan kanak-kanak je doktor mm -hmm. ya Betul. di kalangan orang dewasa juga yeah. jadi hmm itu yang kita nak bawakan hari ini bersama hentikan HFMD apa tindakan kita semua mm -hmm. jadi sebagai permulaan mungkin doktor boleh kongsikan apa sebenarnya itu HFMD ini mm -hmm. HFMD nama pnor dia hand foot mouth disease atau penyakit kaki tangan dan mulut mm -hmm. dia merupakan satu penyakit yang dibawa oleh sejenis viruslah mm -hmm. dia ada pelbagai jenis virus mm -hmm. cuma yang paling common apa yang kita panggil uh, Kotsaki Coxsackie virus mm -hmm. A16 dan mm -hmm. juga enterovirus 71 right. dan antara dua ni enterovirus 71 ni kalau kena tu dia boleh menyebabkan komplikasi yang agak serius mm -hmm. walaupun agak jarang tapi itu yang kita takut lah mm -hmm. dan HFMD ni dia mudah sangat berjangkit mm -hmm. dan dari sudut kesihatan awam dia mm -hmm. adalah satu Penyakit yang kita beri perhatian sebab mm -hmm. dia golongan yang paling banyak kena adalah budak-budak mm -hmm. bawah 6 tahun. Mm -hmm. more than 80% memang melibatkan kanak-kanak. Mm -hmm. Kemudian bila dia terjadi, dia suka dibendung dan boleh menyebabkan pelakunya wabak yang besar dan mm -hmm. tidak terkawal. Mm -hmm. Sebab itu yang kita amat risaulah dengan mm -hmm. HFMD ini. Mm -hmm. Baik, Doktor. Macam mana kita nak kenal pasti itu adalah gejala ataupun tanda-tanda kita dah terkena HFMD ini? dia uh, untuk Family ni dia kejala dia even parents sendiri pun dia boleh nampak dan okay. boleh self diagnose sebenarnya mm -mm, tapi mm -mm. of course untuk confirmation dia perlu dah hadir ke fasiliti kesihatan mm -mm. untuk confirmation by uh, pengamal perubatan yeah commonly apa yang kita dapat lihat biasanya dia bermula dengan demam. Hmm. Demam dia sometimes 38 uh, ataupun 38.5 3.5 and above. Kemudian selepas satu atau dua hari dia mula akan develop ulcer dalam mulut. kemudian okay. akan uh, ada ruam pada tapak tangan, hmm. pada kaki, peha dan sebagainya lah mm -hmm. dan uh, ruang tersebut boleh jadi lepuh. Mm -hmm. Cuma kalau a uh, kita lihat HFMD dan penyakit-penyakit mm -hmm. lain contohnya chickenpox mm -hmm. um, apa tu campak measles mm -hmm. dia semua demam dan ada ruam. Mm -hmm. Jadi dia ada perbezaan sebab mm -hmm. tu kita kata Once parents nampak yang hmm. anak mereka ada demam dan ruang... Hmm. Dapatkan uh, rawatan untuk confirmation. Betul hmm, hmm. Itulah Kadang-kadang ha. mak bapak ni suka mandai-mandai kan? Dah yeah. buat confirmation sendiri kan? Kadang-kadang kita tak tahu. Tengah lah pula HFMD <laughs> ni menular. Oh, takut pula terkena HFMD. Uh, tapi kalau yeah. boleh, jumpalah pada yang pakar Betul. untuk buat confirmation. Betul. Hmm. Okey, baik. Doktor, kalau kata kita lihat kan... Bila kita sebut ta kaki, tangan dan juga mulut... Hmm. Maksudnya, tanda-tanda adalah di sekitar kawasan-kawasan tersebut. kita hmm. uh, Tapi ada tak kemungkinan... Um, mana tanda itu tadi, berada di luar kawasan, kawasan kaki, lain. mulut dan tangan. Boleh. Itu. Dia uh, boleh berada di bahagian punggung, di bahagian okay. peker, mm -hmm. di bahagian siku. Mm -hmm. jadi Tapi tipikali dia berada di tempat. Tiga bahagian tersebut. Tiga bahagian itu yang mm -hmm. mainlah utama. Eh? Aa, mm -hmm. Jadi memang kalau kita lihat, biasanya memang ada demam, mm -hmm. ada ulcer dalam mulut dan adanya ruam di tempat-tempat tadi itu mm -hmm. memang lebih menjurus kepada HFMD. Mm -hmm. Okey, baik. Dan Doktor, kita nak tahu cara jangkitan. Selalu mm -hmm. kalau kita dengar, macam saya sendiri sebagai seorang ibu kan, kita tahu macam jangkitan ini datang sekolah. Memang mm -hmm. sekolah ke tempat datangnya um, virus itu tadi ataupun sebenarnya dekat mana pun ada potensi mm -hmm. untuk kena H5N1 Dia H5N1 dia virus tu dia boleh transmit dari human to human. Okay. Dia macam juga kita punya COVID-19 mm -hmm. sebelum ni. Jadi apabila kita dapat satu kes yang telah pun hmm. dapat jangkitan kita tak tahu daripada mana hmm. dia dapat jangkitan tersebut dan dia tidak buat isolasi kendiri hmm. ataupun tidak berada di rumah masih hmm. lagi ibu bapa hantar ke taska. Hmm. Jadi dia menyebabkan penularan itu berlaku hmm. di taska hmm. tersebut. Bye. Dan penularan HFMD ini dia berlaku melalui air titisan cecair hmm. sama ada hingus, air liur hmm. ataupun najis dia hmm. kalau tak basuh bersih. Kemudian uh, boleh mencemar permukaan mm -hmm. dan apabila kawan-kawan dia yang lain tu sentuh permukaan, sentuh mata mereka, mulut mm -hmm. mereka, itu cara dia masuk dalam badan kita mm -hmm. untuk menjangkiti kanak-kanak yang lain. Mm -hmm. Sebab so, tu pentingnya pada peringkat awal pelaksanaan uh, saringan di tempat mm -hmm. masuk untuk taska, indoor playground mm -hmm. dan juga pemantauan oleh ibu bapa sendiri. Mm -hmm. Bila ada je tanda-tanda gejala, jangan hantar ke tempat orang awam mm -hmm. jangan hantar ke taska jangan mm -hmm. pergi ke tempat yang crowded. Mm -hmm. Okey, mungkin uh, doktor oh. boleh bagi uh, tips ataupun kongsikan dengan uh, penonton Apa Khabar Malaysia dekat sini bagaimana cara kita untuk mencegah sebelum ianya berlaku. Untuk mencegah dia, um, peranan tu di pelbagai pihak sebenarnya. Mm -hmm. Dalam pencegahan penyakit berjangkit yang mana ada human to human transmission mm -hmm. family ini, kita perlukan pelbagai uh, pihak punya sokongan mm -hmm. dan pelaksanaan. Mm -hmm. Contohnya untuk ibu bapa, sentiasa pastikan anak mereka berada dalam keadaan sihat. Mm -hmm. Jangan abaikan jika tiba-tiba nampak hari ini mandi, nampak anak ada rashes. Lepas tu dia rasa, ah ni okey ni, terus hmm. hantar pergi taskar yeah. uh, pagi tersebut. Hmm. Jadi, tanda-tanda macam ni kita jangan abaikan. Hmm. Sila dapat confirmation daripada hmm. pengamal perubatan terlebih dahulu. Hmm. Kedua, sentiasa amalkan kebersihan mencuci tangan lah. Hmm. Uh, cuci tangan yang betul, gunakan several step yang biasa KKM, hmm. guna sabun, tapak hmm. tangan kita gosokkan, celah-celah jari, belakang tangan dan seterusnya basuh dengan air yang bersih. Hmm. Ketiga pastikan kalau di taska tersebut untuk elakkan sebab taska ni uh, tempat yang berisiko tinggi mm -hmm. pastikan ke tahap kebersihan persekitaran itu sentiasa terjaga mm -hmm. dan juga melakukan disinfeksi secara hmm. berkala lah, hmm. setiap hari selepas habis sesi hmm. buat disinfeksi terutamanya tempat yang kanak-kanak tu semua sentiasa sesentuh, hmm. sebab kita tak tahu siapa yang sakit siapa tak hmm. sakit hmm. itu okay. antara tentu baik. baik itu dia cara ya untuk kata kita nak mengelak uh, ya daripada hmm. kita dijangkiti hmm. FMD hmm. baik saya ter terlihat satu posting di laman media sosial hmm. ni, ya yang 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 menceritakan ni saya rasa seorang wanita hmm. seorang ibu dan seorang isteri tapi hmm. Hmm. dia bukan ceritakan tentang anak dia dia ceritakan hmm. tentang suami dia hmm. uh, okay, yang dijangkiti dijangkiti HFMD. Hmm. Jadi betul ke HFMD ni Boleh menjaga kita orang dewasa Doktor? Boleh uh, Macam saya cakap tadi 80% biasanya Kanak-kanak 6 tahun dan ke bawah mm -hmm, Namun even data kita Di Kuala Lumpur dan Putrajaya Sendiri Kita ada mm -hmm. 2% Yang melibatkan Golongan dewasa mm -hmm. Golongan lebih daripada 18 tahun dan ke atas mm -hmm. Jadi Kebiasaannya Golongan dewasa ini Agak kurang lah mm -hmm. Mendapat risiko jangkitan Kerana mm -hmm. mereka telah pun uh, mahir dalam penjagaan mm -hmm. uh, keendirilah kebersihan mm -hmm. kendiri cuci tangan yeah. dan berbanding kanak-kanak bawah 6 tahun tadi. Mm -hmm. Tapi walaupun mereka tidaklah 100% protected. Mm -hmm. Kalau tak jaga kebersihan, kalau mereka contohnya menjaga anak mereka yang sakit mm -hmm. dan mereka tak mengamalkan kaedah pencucian tangan yang betul, yang betul mm -hmm. mereka juga boleh mendapat jangkitan tersebut. Mm hmm mm -hmm. ya okay. jadi uh, uh, mungkin uh, kalau ada di antara kita ya anak-anak kita yang telah pun dijangkiti uh, ada tak ia ia boleh ke menimbulkan komplikasi kesihatan yang lain? Hmm. Maksud sejauh mana uh -huh. seriusnya HFMD ni doktor? Secara amnya, HFMD ni uh, jangkitan dia agak ringan uh -huh. secara amnya. Namun HFMD yang saya kata tadi jika disebabkan oleh uh, certain type uh -huh. of virus, utamanya EV enterovirus uh, 71 tadi tu, uh -huh. dia boleh menyebabkan komplikasi yang agak serius walaupun okay. jarang. Uh -huh. Antara komplikasi yang serius tu seperti uh, bengkak di selaput otak, encephalitis, oh. okay. apa tu. Uh -huh. Uh, bengkak di jantung uh, myocarditis otot jantung itu mm -hmm. bengkak dan juga bengkak di paru-paru mm -hmm. kan, daripada edema jadi perkara-perkara mm -hmm. ini yang kita kalau boleh kita nak elakkan nak protect anak-anak mm -hmm. kita daripada dapat komplikasi-komplikasi yang serius mm -hmm. sebab mana komplikasi serius ni dia boleh menyebabkan kematian. Mm -hmm. oh, baik. baik. Sebenarnya kita uh, risau juga bila anak dah dijangkiti ni kan kadang-kadang tak lalu makan kan, anak-anak yeah, kena hausa dan sebagainya. Jadi, kan. sebagai ibu bapa ni apa makanan sebenarnya yang sesuai untuk kita bagi pada anak-anak kita? Kalau anak lagi... tak allergic apa-apa apa saja yang anak tu nak makan nak minum silakan. Dia tak lah orang kata pantang kalau makan ikan kembung nanti luka tu makin gatal ke makan telur nanti blister tu lebih lagi cepat pecah ke tu tak ada. Yang paling penting adalah kekalkan hidrasi yang terbaik lah. Minum air cukupnya, makan yang cukupnya. Menyalah bila kalau alse dah tumbuh dalam mulut pun dah jadi satu cabaran juga. Kan untuk ibu ayah nak bagi anak-anak makan kan. Baik doktor bila dah kena okey cara rawatan itu bagaimana? mana pula untuk HFMD ni dia tak ada rawatan yang spesifik khusus contohnya kita ada antivirus ataupun antibiotik untuk Uh, lawan kuman HFMD ni. Hmm. Namun apa yang kita bagi rawatan adalah lebih kepada symptomatic. Demam kita bagi ubat demam, oh kita he. bagi ulcer tadi sebab hmm. sakit kita hmm. bagi ubat tahan sakit untuk ulcer hmm. tersebut hmm. supaya mereka dapat uh, rasa lebih selesa hmm. dan membantu fasa uh, pemulihan daripada hmm. jangkitan HFMD ni. Hmm. Baik. Vaksin pun tak perlu eh. Dia tak ada vaksin okay. untuk HFMD. Yeah. Hmm. Hmm. Jadi paru-paru tu semua akan hilang doktor nanti? Hmm. Ya, yeah, biasanya healing process untuk kanak-kanak ni lebih cepat. cepat. Hmm. Hmm. Jadi jangan risaulah ya kepada Aha. ibu bapa apa, mm -hmm. ya, yang, uh, anak -anak Jangan terlalu mungkin. risaulah sebenarnya Jangan terlalu risau tentang mm -hmm. ya, HFMD Tapi nak kena juga ambil berat mm -hmm. Sebabkan ada kemungkinan Kalau kata berlanjutan mm -hmm. ya, HFMD ini juga uh, Boleh membawa kematian Ya mm -hmm. betul Apapun uh, sedikit informasi Yang dapat kami kongsikan Bersama dengan anda Untuk pengetahuan kita bersama Mencegah sebelumnya yang terjadi ya. Terima kasih banyak kepada Tetamu kita pada hari ini ya, Doktor uh, Syaiful Syarizal uh, Osman pakar mm -hmm. Perubatan Kesihatan Awam Bahagian Kesihatan Awam Jabatan Kesihatan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur Dan juga Putrajaya Terima kasih, Doktor. Terima kasih. Kita jumpa di lain kesempatan. Ya. Uh, kita nak berhenti rehat seketika. Jangan ke mana-mana.